Ada. Nah, ini buang seragam lama, seragam lama. Hatinya mantap. Yes. Bagus. Seragam lama. Mancing mania, ya? Yes. Nah, kalau yang kata eh, yang nanti lepoi limang dia. Hah? Ngawak kah? Mat itu. Ah, hidup kau. Ya, buang. Ya, buang. Yes. Ah, buang. Baru putu meh. Lepas tu buang kena. Yeah.
Bisa kan? Oh, nah, nak kemar. Lagi lah, okey je. Ya. Ah, biar aku pergi mandi dulu aja dulu. Kenang-kenang bol ke? Cepat. Tak, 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 Ejen. Tapi pun ada reju. Anu. Nah, hei. Anu. Dah lupa, dah lupa, lupa foto tunggu menuju apa foto. Ya, dia ada ayam. Kai bang kai. Yang odi, kai bang kai. Kari juga dia kai. Banyak bot pehan hai. Reju juga, pun ni ja nang angin. Eh, kepala-kepala menahan, tuas jarak kan tu. Kenapa belanak kepala belanak? Kenapa juga? Kenapa juga? Kenapa juga? Oh, lah, tak liang. Cuba, cuba. Cuba, cuba, cuba. Nak juga, nak. Ini rumah. Eh, puyak. Mancing mana ya? Yes, tuan. Mantap, tuan. Boleh pungoy. Oh, daleng pandai ke putu. Ah, makah rob. Mai ku, mai ku, mai ku. Mai ku. Oh, ku gahan ke mai. Gahan tu, hamun nah ni kedi. Mantap. Ya, kulit pun. Pancing. Pancing mania, yo kafir, kafir ya. Kui, kui. Pindah dia, dia pulang. Apa nama kaya? Oh, ma. Kalau rek, kalau but? But. Oh, baiknya nabi dah, baik. Eh, kaya hot nabi. Oh. Dah lumok, baik. Nak cair kot. Yeah. Ya, yeah, mantap. Yeah. Mantap, bang. Gede, gede, gede. Gede, gede. Dah apa drone kau kawin.